Mesra kembali. Atas beberapa faktor, Menteri Sumber Manusia M. Kulasagaran memberitahu mesyuarat jawatankuasa teknikal berhubung pindaan ke atas Undang-Undang Perburuhan bersama Kementerian Sumber Manusia yang sepatutnya diadakan Isnin ini ditangguhkan kepada 11 November depan. Permohonan penangguhan dibuat Majlis Penasihat Buruh Kebangsaan, Persekutuan Majikan-Majikan Malaysia MEF dan Kongres Kesatuan Sekerja Malaysia MTUC. Cadangan pindaan ini dibuat bagi memastikan peruntukan undang-undang mematuhi International Labour Standard dan International Labour Practice serta seiring dengan perkembangan semasa. Menunda satu minggu lepas tu, I mean not this Monday, the following Monday. Jadi perbincangan akan dibuat. Lepas perbincangan dan pandangan mereka, ia akan diberi kepada kementerian dan kementerian akan ambil ke kabinet untuk keluluran. Bercakap di Ipoh, Menteri turut menyentuh mengenai sekatan perdagangan Amerika Syarikat terhadap Thailand berhubung soal layanan buruk pekerja dan perlunya langkah segera bagi memperbaiki layanan pekerja di Malaysia.